Sedap makan tahu tebal ini dengan sambal kicap. Itu dia bahan-bahan untuk nak kita buat tahu terbalik. Telah pun siap, dah siap potong. Sekarang kita nak buat inti dia. Masukkan daging kisar vegan. Yang ni boleh je beli dekat supermarket. Ada macam-macam brand. Tapi yang paling senang nak jumpa adalah Harvest Gourmet dan juga Future Daging. Lepas tu masukkan tahu lah, carrot lah, daun sup lah, tepung sedikit. And then kita jangan lupa seasoning pula, garam, serbuk perasa and all that. Serbuk perasa ni saya guna mushroom seasoning Love Earth, yang favourite Along lah. Lepas tu lada sula sedikit, serbuk lada sula, and then gaul dia sebati. Yang ni pakai tangan lah, tak payah nak pakai glove apa semua bagai. Along memang pantang kalau nak masak-masak kat rumah pakai glove apa je lah. Kita orang kampung pakai tangan je, janji tangan tu basuh bersih-bersih. Dah gaul dah macam ni, kita sumbatkan intinya ke dalam tahu yang kita dah terbalikkan tu lah. Okay, lepas kita letak dia mampat sedikit lah ya. Kalau tak nanti dia kan terkeluar pula. And then kita dah siap dah semua apa benda. Panaskan minyak and then kita start goreng lah. So goreng ni pun kena manja-manja sikit lah. Jangan kita nak kasar-kasar sangat kan, nanti inti dia semua terkeluar pula. Astaga, tak aku benda aku tengah cakap. Okay, just terbalik-terbalikkan macam ni. Slow-slow sikit, manja-manja je. Bolehlah letak sikit minyak kat atas dia supaya inti dalam dia pun masak. And then semua tempat tu dah rangup, dah golden, kalis cantik. Sebenarnya goreng ni dia kejap je, tak perlu lama-lama sangat. And then kita angkat dia lah. Make sure minyak semua tu kita filter betul-betul. Dah elok dah, kita dah boleh biar dia sejuk dulu lah. Time berbuka ni dia tetap rangup nanti. Jangan risau. Yang ni pun Alung buat agak petang-petang sikit lah. Nanti nak berbuka senang je kan. Oyen hari ni cuti pula. Kawan dia datang sibuk je. Makcik, kenapa semacam je saya tengok muka makcik hari ni? Entahlah, Long. Petang ni hati rasa sayu, sedih je. Kenapa pula? Ingatkan anak-anak. Nama je anak-anak ramai. Tapi satu batang hidung pun tak ada yang balik jenguk makcik. Mungkin orang sibuk dengan kerja kot kat bandar tu. Sibuk pun sibuklah. Orang tua kat kampung ni kena ingatlah. Betul juga apa makcik cakap ni. Alah, nanti raya kan diorang balik lah. Besok jangan menyesal. Bila tak ada orang tu besok, baru menyesal tak sudah. Dah terlambat. Betul juga apa makcik cakap ni. Dah lah, Long. Nasib baik Along ada selama hari ni. Lah, makcik pun janganlah fikir banyak-banyak ya. Kan nanti raya diorang balik nanti. Dah, tak ingat dah. Along dah ada dah. Yelah, Long. Dah lah, Long. Makcik pun nak balik. Okey. Dan waktu berbuka dah. Itulah, Along pun nak berbuka sekejap lagi ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
sehijau Ramadan.